So guys, Adli here. So today basically aku nak ajar korang macam mana nak main Siapa Multiplayer ni kan. Yelah sebab ramai minta nak suruh aku ajar macam mana nak main ni. Aku pun rasa macam yelah nak tolong juga kawan kan. Bayat. Okay. Okay, first kau kena download benda ni. Download. Okay. Link nanti aku bagi kat description YouTube ni so. Okay, aku kena cancel sebab aku dah ada ni. Ni aku punya. So, don't care lah. Ni. Okay. First of all, kau kena ambil raw gambar buku berlapis ni. Tiga lapis ni. Kalau tak ada benda ni, memang tak dapat buat. So, yap. Oh, tak apa. Okay. First, double click benda tu. Okay, benda bawah ni, korang jangan usik. Kan? Okay, pergi sekejap. Okay. Lepas tu korang buat file new. New file, folder. Kita namakan dia contohlah Sam kan, Sam Jam Multiplayer. Okay, kita double click benda ni. Tekan extract tu atas ni. Okay. Ni paling penting. Korang cari kat desktop korang. Tak pun benda lain korang save. Cari Sam file yang baru tadi. Okay, klik okay. Okay. Okay, korang kena tunggu benda ni sampai habis loading. Aku punya tak payah sebab aku punya dah tak apalah aku buat korang punya lah tak apa. Never mind. Tak apa, nanti aku buat. Okey. Nanti korang punya file aku dah buat dah sebenarnya sebab tu aku macam tak nak buat kan. Okey. Nanti file korang macam ni. Ni. Sampai sini nanti. Semua benda ni jangan delete, tolong jangan delete. Benda ni bahaya. Okey. Lepas tu korang kena pergi ke pc.mp.com untuk download server dorang. Kalau tak download benda ni memang tak dapat apa ni, main online. Okey, benda part ni warna oranye ni tak kisahlah korang download yang mana kan. Kalau aku kedua sebab ada Sam team ni kan, tak ada apa-apa pun, semua sama je. Okey, nanti kan macam ni, biarkan dia download lepas habis nanti dah akan jadi macam ni tau. Oops, sorry. Benda ni penting. Okay, kita double click benda tu. Kita run. I agree. Okay, benda ni penting. Browse ni. Korang cari file senders korang tadi. Macam aku, SAA. Kita klik okay. Lepas tu install. Yes, like that. Ho ho. Okay, finish. Okay, double click. Dan korang akan dapat lihat. Bawah ni ada SAMP. SAM. For senders multiplayer. So, basically, double click benda ni. Okay, first korang kena tekan internet dekat bawah ni. Lepas tu letaklah nama korang. Nama aku Jabla. Sedap. Dah, apa lah. Ni mod untuk cari tepi-tepi ni. Tepi-tepi ni. Kan. Server Malaysia ke apa ke. Banyak. Memang ada berjuta server. Beribu I mean. Bilik. Oh, shit. Cepatlah. Okay, contohlah korang nak save server ni. Kita left click. Ha, ni lah. Right click. Lepas tu, add to favorite. Oh, lepas tu, okay. Lepas tu klik okay, aku tak payah sebab aku dah ada. Okay, ni ada 3 server. Server Malaysia. Ni server yang aku selalu main. Bila korang masuk tu, double click. Connect je, jangan usik benda ni. Connect. Aku tak tahu korang boleh nampak ke tak gambar ni. Aku rasa boleh nampak. Alah, Spotify iklan pula dia. Okay, dia akan start macam ni. Yang result ni memang loading. Okay, nanti dia suruh register. Aku punya register macam ni. Here we go. I'm done. Okay. Oh, sorry. That's all for today guys. Hope you guys enjoy. Don't forget to leave a like and subscribe button. Click that like, subscribe button if you're new to the channel. So thanks for watching. Hope you guys enjoy. Bye-bye.